Berdepan Andayan mengatakan prestasi pasukan sepak takraw negara semakin merosot berbanding negara pendatang baru. Ketua Jurulatih Kebangsaan Abdul Talib Ahmad tegas menafikan perkara berkenaan. Kupasannya bersama wartawan sukan Fazrik Kamarudin. Menurut Abdul Talib, negara masih mempunyai ramai pemain berbakat yang mampu menampilkan prestasi terbaik di pelbagai kejohanan. Bagaimanapun, bekas pemain kebangsaan itu mengakui skuad sepak takraw kebangsaan perlu bekerja keras untuk kekal bersaing dengan negara lain. Korea Selatan dia dah menceburi bidang takraw ni lebih kurang 20 lebih tahun dah. Maknanya dia orang pun dah peringkat belajar. Dah lama dia orang pun dapatlah dia punya apa tu. Daripada segi sekarang ni memang kalau daripada segi bakat saya perhatikan pemain negara alhamdulillah lah kalau memang bakatnya baik, tapi nak kena usaha lebih gigih lah sebab sekarang ni dalam arena sepak takraw persaingan tu makin lama makin sengit. Sebab kita macam saya beritahu lah, Korea pun dah 20 lebih tahun bermain. Kita tahulah dia punya apa, generasi dia pun dah masuk generasi yang kedua lah macam tu lah. Skuad sepak takraw kini giat berlatih bagi menghadapi dua kejohanan besar iaitu Sukan Universiti ASEAN AUG di Singapura bulan depan dan Piala Raja Thai Ogos nanti. Sekarang ni kita bila nak dekat daripada segi pertandingan, kita banyak menumpukan daripada skill lah untuk menghadapi AUG ni. Tapi sebelum ni kita banyak tumpukan daripada segi pertahanan dan serangan lah. Itu biasalah, memang normal dalam sukan sepak takraw. Pertahanan tu yang penting lah sebab kita pun tahu memang kuasa besar seperti Thailand, Korea, Indonesia dan negara-negara yang lain ni memang mempunyai serangan yang baik juga yang perlu kita defend, kita pun nak bagus lah. Bagi Kapten Pasukan Farhan Adam, ia adalah peluang memantapkan lagi persefahaman di dalam gelanggang. Yang saya nampak, kebanyakan semua negara seimbang dengan kita. Mungkin dari kelebihan daripada kita, mungkin dari segi kita punya pengalaman dari segi permainan ni lah. Itu saja. Pada Sukan SEA Kuala Lumpur tahun depan, pasukan kendalian Abdul Talib diharap mampu mempertahankan pingat emas yang dimenangi di Indonesia 2 tahun lalu sekaligus menamatkan kemarau emas hampir 10 tahun. Latihan demi latihan amat diperlukan bagi membentuk sebuah pasukan yang mantap. Justeru, usaha yang bersungguh-sungguh daripada pasukan sepak takraw negara demi mencapai kejayaan di masa depan amat diperlukan. Laporan Fazrik Kamarudin, Sukan RTM.